Okay, baik. Assalamualaikum. Pada hari ini saya nak masuk chapter keempat. Okay, forces. So dalam chapter 4 kita ada dua subtopik iaitu kita akan belajar berkenaan dengan uh, 4.1 tentang basic-basic force dan juga free body diagram dan yang kedua kita akan belajar berkenaan dengan Newton's Law of Motion. Okay, kita tengok dulu yang pertama. Okay, so ini adalah force-force yang ada, yang available yang akan kita belajar dalam syllabus ni. Iaitu pertama kita ada weight, kedua kita ada tension, and then kita ada normal force, friction dan juga external force. Jadi kita tengok satu-satu Force-force yang ada ini, okay, force yang pertama adalah weight, okay. So, weight ni apa? It is defined as a force exerted on a body under gravitational field. Okay, it is a vector quantity. It is dependent on where it is measured since the value of G varies at different location from the Earth's surface. It also is directed toward the center of the Earth. Or in the same direction of acceleration due to gravity. Okay, the SI unit is Newton, and the equation is uh, W equal to mg. W ni weight, m mass, g adalah gravity. So secara umumnya apa-apa objek yang ada mass, okay, yang ada mass mesti ada weight. Okay, sebab apa sebab? Weight is mass times gravity Okay <clears throat> Mass untuk sesuatu benda tu dia constant Okay, tapi G varies Sekiranya kita berada di bulan Kita punya G akan semakin kurang lah Jadi kita punya weight akan berkurang Okay, so itu uh, weight Okay, Apa benda yang ada mass mesti ada Mesti ada weight Okey, yang kedua kita kena tahu cara nak lukis dia punya free body diagram. Bukan free body diagram, dia punya direction of uh, force tu, direction of weight tu. Okey, dia kata kat sini, uh, always directed toward the center of the earth or in the same direction of acceleration due to gravity. Jadi, selalunya, okey, kalau ini surface, okey, kita punya <coughs> weight setiasa ke bawah. Okey, dia punya direction sentiasa ke bawah kalau kita sini, kalau horizontal surface. Okey, dia punya direction of width mesti ke bawah. Incline plane pun sama. Walaupun dia dia sengit, dia punya width sentiasa ke bawah. Okey, mesti vertical eh, vertical. Ha. Okey, apa penting eh? Penting untuk awak tahu direction of width. Sebab nanti kita akan masuk part di mana kita kena lukis free body diagram. Jadi kita kena lukis according to direction yang sebenar lah. Ok yang kedua kita tengok pula ha, force yang kedua adalah tension. So it is defined as the pulling force that is directed away from the object in attempt to stretch or elongate the object. Okay, kalau key point dekat sini saya boleh cakap dia mesti directed away. Okey directed away from the object. Okay. So, apa-apa benda yang ada tali, mesti ada tension. Okay. Apa-apa objek yang kita ikat dengan tali, dia mesti ada ada tension. Dan direction dia ke mana? Direction dia mesti always directed away from body. So, ini kita punya body. Tengok direction of dia punya tension. Away. Eh? Away. Mesti. Away ni pun sama ni dia punya body. Okey so documentation sana, ini body directed away Okey ini pun samalah Okey ada tali okey ada tali ataupun string ke apa Okey mesti ada tension dan direction dia mesti directed away from body Okey. Yang ketiga adalah normal force. It is defined as a reaction force that exerted by the surface to an object interact with it. The direction always perpendicular to the surface. Okey. So normal force ni basically adalah uh, kita panggil reaction force lah yang datangnya daripada Newton's uh, Newton third law di mana Newton third law bagi tahu every action must have reaction. Okey, every action must have reaction. So N ni adalah reaction force lah. Action dia apa? Action dia adalah Box ni Okay kita letak di atas Surface So apa dia punya action uh, Box ni sebenarnya dia Telah exit Dia punya weight ke atas Surface dan surface ni pula Dia akan react Dengan normal force tu lah uh, So Setiap kali setiap uh, Objek yang kita letakkan di atas surface Dia mesti ada normal force Okay apa-apa yang ada uh, surface mesti ada normal force. Itu dia punya key point. Okey. Dan dia punya direction mesti 90 degree to the surface. So ni surface dia punya direction mesti 90 degree. Ni surface 90 degree to the surface. Okey, ni pun sama. Okey, 90 degree. Uh, tak kisahlah dia punya surface tu. Uh, sengit ke, tegak macam ni ke dia punya normal mesti 90 darjah ok, yang ketiga eh, yang keempat adalah friction, so inilah force yang keempat kita tengok definition it is defined as a force that resists the motion of one surface relative to another with which it is in contact, it is independent of the area of contact between the two surfaces Okay, it is directly proportional to the reaction force. Okay, the direction of the frictional force exerted by the surface of an object is always in the opposite direction of the motion. The frictional reaction force are always perpendicular. Okay, so ini dia punya key point ni. Macam mana kita nak tahu dia punya direction ni? Opposite direction of the of the motion. Okay. okay untuk friction ni dia mesti apa, Macam mana kita nak tahu ciri-ciri friction Macam mana kita nak tahu adanya friction adalah Kalau dia bagi tahu rough surface Confirm-confirm uh, ada friction Okay dia mesti rough surface lah Okay dan dia punya direction pula Direction dia tricky sikit Okay dia mesti oppose the direction of motion contohnya macam ni kan ok kalau macam ni dia punya motion dia ataupun pergerakan dia adalah ke kanan jadi friction dia ke kiri ha, ini pula kalau kita tarik dia ke atas friction dia ke bawah ok dan ada satu lagi contoh macam ni ok so objek ni tak bergerak not moving Okey, kenapa dia tak bergerak walaupun Uh, kita punya plane ni incline ok kita punya plane ni condong kenapa dia tak bergerak ke bawah sepatutnya dia gerak ke bawah dia cenderung untuk gerak ke bawah tetapi disebabkan oleh friction yang ke atas ni uh, dia sebabkan itulah objek ni tak bergerak jadi kita punya direction of friction adalah ke ke atas ok so untuk objek yang dekat incline plane kalau dia tak bergerak dia punya friction ke atas kalau macam ni kan incline plane juga tapi kita tarik dia naik ke atas jadi friction dia mesti oppose the motion of the object jadi dia ke dia ke bawah okey tapi kalau satu lagi kalau objek tu macam ni tak bergerak not moving tapi horizontal macam tu so kalau macam ni case macam ni dia no friction lah ha? no friction uh, tak bergerak case tak bergerak yang ada friction macam ni saja Okey, so itu friction dan yang terakhir sekali adalah external force. Okey, external force ni sama ada push ataupun pull. Ha, selalunya kalau external force ni dia akan bagi tahulah. Okey, the object is push ataupun uh, force is exerted on the object. Okey, kita boleh tahu dia ada uh, external force. Selalunya dia akan bagi tahu. Okey, jadi kesimpulan dia kita ada lima jenis force. Satu, dua, tiga, empat, lima. Yang pertama weight. Okay, apa yang perlu kita apa yang perlu kita tahu tentang weight ni? Okay, apa objek yang ada mass mesti ada weight. Okay, yang kedua direction dia mesti ke bawah. Okay, direction ke bawah. Okay, kedua kita ada tension. Okay, dia mesti associated dengan tali eh tali ke string ke okey apa-apa objek yang ada tali ataupun string dia mesti ada tension okey dan dia punya direction adalah away from body okey kita kena tahu eh kan? yang ketiga adalah tadi uh, normal okey dia associated dengan apa dengan surface Okey, apa-apa benda yang ada surface mesti ada normal force. Okey, contohnya tak ada sebenarnya. Ni contoh kalau objek tu tergantung, so dia tak ada surface, dia tak adalah normal force. No normal force. Okey, so normal mesti ada surface. Dan dia punya direction mesti 90 degree to the surface. Dan yang terakhir sekali, eh, yang keempat, friction dan friction ni macam mana kita nak tahu dia ada dia ada sekiranya surface tu adalah rough ha kasar permukaan kasar kalau dia kata smooth surface maksudnya tak ada friction lah Okay dia punya direction pula mesti uh, opus direction of motion dan juga 90 degree to normal false ok dan yang terakhir sekali external force ok external force ni selalunya dia ni lah dia, dia, akan baik dia akan diberitahu lah ok dia akan diberitahu direction dia ke mana dan selalunya uh, lukis lah ok dilukis uh. Okey, selalunya yang ni dia bagi tahu. Okey, ni akan akan diberitahu. Okey, tapi yang empat ni dia hidden. So kita kena tahu sendiri macam mana kita nak uh, tentukan eh, macam mana kita nak tentukan weight, tension, normal dan friction. Okey, so penting untuk kita tahu uh, dia punya kriteria tu dan dia punya direction eh. Okey, kenapa? Sebab lepas ni kita nak lukis Free body diagram. Jadi untuk free body diagram uh, kita kena kenal pasti dulu force-force yang ada ke atas sesuatu body itulah Sesuatu objek. Okay, sketch free body diagram. So what is free body diagram? Free body diagram is defined as a diagram showing the chosen body by itself with vectors drawn to show the magnitude and direction of all forces applied to the body by the other bodies that interact with it. So basically, free body diagram adalah satu benda yang kita gunakan untuk kita tentukan dia punya force. Bukan untuk kita, untuk kita tunjukkan apa force-force yang ada terhadap body tersebut ataupun objek tersebut. Okey, cara nak lukis free body diagram senang saja. First sekali kita akan identify dia punya okey, cara step yang pertama untuk lukis free body diagram yang pertama identify force okay identify forces yang ada dan yang kedua kita terus draw free body diagram okay so step yang pertama an object lies at rest on a flat horizontal surface jadi objek ni ada mass dia mesti ada weight ke bawah kemudian dia ada surface. Jadi dia mesti ada normal. Okey, untuk yang ni kita hanya ada dua sahaja force. Jadi free body diagram kita akan jadi macam ni lah. Satu ke atas, satu ke bawah. Normal, weight. Okey, dua force. So dalam free body diagram pun dua juga. Okey, direction dia sama. Okay, dah sama Okay, kita tengok yang kedua A box is pulled along a rough horizontal surface by a horizontal force Okay, ini yang saya kata horizontal force F ni adalah external force lah ha, Selalunya memang dia akan bagi Okay Okay, so first kali bagi tahu rough surface So rough surface mesti ada friction lah ke belakang ok memandangkan dia punya motion ke kanan dan dia ada friction dia ke kiri kemudian dia ada mass jadi dia ke bawah ha, weight dia ada weight kemudian dia ada surface jadi dia ada normal ok so sekarang kita ada berapa banyak force ni 1 2 3 4 kita ada external force normal friction dan juga weight jadi kita akan lukis Okay, external force, friction, okay friction F kecil eh, normal dan juga weight. So itu kita punya free body diagram. Dia mesti sama banyak dia punya force dengan apa yang kita dah identify. Okay, yang ketiga a box is pulled up along a rough inclined plane by a force F. Okay, sekali lagi dia ada beritahu force F. So, ini external force dia. Okay. Jadi, sekali lagi rough plane, rough incline plane maksudnya dia ada friction. Jadi, okay, untuk ni uh, dia ada weight. Okay, dia ada mass jadi dia ada weight. Weight dia mesti sentiasa ke bawah key okay, weight kemudian dia ada surface so dia ada normal 90 degree to the uh, surface and then dia ada friction Okay. sebab dia kata rough plane tadi so dia ada friction ha uh, okay, begitu jadi kita punya free body diagram akan jadi kita akan lukis sebiji macam tu eh okay, weight f sikit KF okay, normal dan friction uh, so itu dia punya free body diagram ok ok ni eh nak menunjukkan normal ni dia mesti 90 degree dengan surface ok ni, 90 degree. mesti 90 degree Okey, yang seterusnya a box is hanging by a rope. Okey, so kita ada rope dekat situ. Jadi dia mesti ada tension. Okey, tension ni body dia mesti directed away. So ke sana lah Ini body dia mesti keluar daripada dari away tu maksudnya dia mesti keluar daripada body. Ni kita punya body ataupun objek kan? eh. So ini dia punya tension dan dia ada mass. So dia mesti ada weight. Okay. So basically sebenarnya semua free body diagram mesti ada weight ya. Eh? Mesti ada weight sebab free body diagram dia mesti melibatkan satu objek dan objek tu mesti ada mass. Okey, sekarang a box hanging by two ropes. Okey, ada mass mesti ada weight. Okey, ada tali mesti ada tension dan dia mesti directed away from body. So, nak membezakan dua tali ni, ini kita buat T1, ini kita buat T2 So V T2 T1 Ok seterusnya Two boxes are hanging by the pulley By a pulley Jadi kalau kita ada dua objek Jadi kita akan ada dua free body Diagram uh, Ok dua free body Diagram So untuk mass yang pertama ni kita ada mass jadi kita ada weight kita ada tension jadi kita ada T mass kedua pun sama kita ada T dan juga ok untuk membasikan weight 1 dan weight 2 eh, mass 1 dan mass 2 kita buat M W1 kat sini ni W2 kemudian tension pula ok kalau sekiranya tali dia sama tension dia akan sama so T kat sini sama dengan T dekat sini So kita tak payah nak label T1, T2 macam yang dekat atas Kalau yang dekat atas ni Kalau kita tengok tali dia Tak uh, apa tak berkait dan tak sama ha, Dia adalah tali yang berbeza Jadi tension dia pun berbeza Tapi yang ni Satu tali yang sama Jadi tension dia sama Jadi kita nak lukis Free body diagram dia So ni T ni, W2 Okay, ini adalah T W So ada dua free body diagram sebab ada dua objek. <coughs> <coughs> okay untuk yang ni. Two boxes are hanging by a pulley. So sama juga kita ada dua uh, objek. Jadi kita akan ada dua free body diagram. Okay apa yang ada. So ada ada mass mesti ada weight. Okay lepas tu dia ada tali kat sini. So kat sini ada tension ada surface, mesti ada normal ok, tapi walaupun ada surface, dia adalah smooth surface, so smooth maksudnya, no friction ok, so untuk mesh yang pertama, kita punya free body diagram adalah 1 T normal ok, untuk objek yang kedua kita hanya ada weight dan juga tension sahaja tension Wait ok so itu contoh free body diagram harap-harap awak boleh faham lah cara nak buat dia ok ok yang seterusnya determine static and kinetic friction Okey, tadi kita dah belajar tentang friction Okay, friction adalah salah satu jenis force lah. Ingat friction ni sekiranya kita draft rough surface, dia ada friction. Okay, uh, rough surface dia ada friction. So, friction ni pula ada dua jenis. Iaitu static friction dan juga kinetic friction. Okay, tapi sebelum tu kita tengok formula of friction adalah F equal to mu n. So, dia ada dia ada kaitan dengan normal force lah. N ni adalah normal force. So, F ni directly proportional to normal force. <coughs> kalau friction kalau normal force dia besar friction dia lebih akan lagi besarlah Okay kemudian mu ni adalah coefficient of friction Okay so coefficient of friction is defined as the ratio between frictional force to normal force it depends on the nature of the surfaces and because of it is a ratio jadi dia tak ada unit ok so mu ni tak ada tak ada depends on the nature of the surface lagi kasar lagi tinggi lah nilai coefficient of friction ni ok tadi kita ada dua jenis friction iaitu static friction dan juga kinetic friction ok so static friction ni maksudnya friction ketika objek tidak bergerak dan kinetic friction adalah friction ketika Uh, objek tu bergerak. Okey, nilai dia berbeza eh? Nilai dia berbeza dan selalunya nilai kinetic friction lebih besar daripada static friction. Uh, Okey. Uh, ni tak ada tak tak masalah sangat lah sebenarnya eh? Tak ada masalah sangat sebenarnya Static friction dan kinetic friction ni Cumanya kalau kita nak bezakan Contoh lah Contoh kita ada satu objek Di atas surface ok, sekarang kita tarik objek tu so, bila kita tarik objek tu dia bergerak lah, ok, bila dia bergerak, so, friction dekat sini, kita akan label dia sebagai FK F kinetic ok, sebab dia moving kemudian, kalau contoh macam tu, objek ni tak bergerak ok, objek ni tak bergerak, ok, dia ada kita letak dekat incline plane tapi dia tak bergerak ke bawah Ok, V ini kosong. Jadi, uh, friction yang sepatutnya dia turun. Tapi dia tak turun disebabkan oleh ada friction kat sini. So, F kat sini kita akan label sebagai F, F, S. Sebab objek ni tidak bergerak. Okey, jadi rasanya itu sahaja untuk 4.1 dan Saya harap awak boleh mahir lah Jadi cara nak lukis free body diagram simple saja. First kali identify dulu force-force yang ada ke atas body tersebut, sesuatu objek. Kemudian kita akan boleh lukis free body diagram sebiji macam uh, force yang kita dah identify tu. Okey, itu sahaja untuk uh, video kali ini. Terima kasih.